taktik satu minit hari ni. Okey, hari ni saya nak terangkan kenapa bila kita naik bonggol akan ada bunyi duk duk. Okey, ada bunyi macam tu dekat body kereta kita. Okey, kalau ada bunyi macam tu, apa anda kena check? Anda kena check mounting absorber ni. Okey, kenapa saya cakap macam tu? Kalau mounting absorber ni koyak ataupun putus, memang dia akan boleh keluarkan bunyi macam tu bila naik bonggol. Contoh ah, bila kita naik bonggol ni absorber. Okey, bila kita naik bonggol, keadaan absorber kita ni dia compress. Okey, dia compress macam ni. Okey, contoh dia compress. Lepas tu apa jadi? Dia compress jadi pendek. Bila jadi pendek, yang ni lekat dekat body. Ha ni. Mounting lekat kat body, yang ni dia dah putus tau. Bila dekat kat body, bila dia naik bonggol, dia akan compress, dia akan ada gap. Lepas tu bila dia turun, dia ada bunyi kuk. Bunyi kuk dia macam jatuh atas besi. Jatuh atas benda keras. Ha ni. Ni mounting absorber yang dah koyak. Lebih kurang macam tu lah keadaan dia. Okay. So, kalau jadi macam tu, duk-duk, anda tolonglah check bahagian atas getah. Getah mounting absorber ni. Kalau pecah atau koyak macam ni, tolonglah tukar yang baru. Kalau boleh, utamakan yang original dahulu. Kalau tak ada, barulah pakai yang biasa atau brand lain. Sudah pati hari ni, settle.